Oke, ruas jalan. Tarif apa P? Arah normal. Ruas ya. Nol koma satu. Nol koma dua. Nol koma tiga. Nol koma empat. Nol koma lima. Nol koma enam. Jembatan B1. Nol koma tujuh. Nol koma delapan. Nol koma sembilan. Satu kilo. Satu koma satu. Satu koma dua. Satu koma tiga. Satu koma empat. Satu koma lima. Satu koma enam. Satu koma tujuh. Satu koma delapan. Satu koma sembilan. Dua kilo. Dua koma satu. Dua koma dua. Dua koma tiga. Dua koma empat. Dua koma lima. Dua koma enam. Dua koma tujuh. Dua koma delapan. Dua koma sembilan. Tiga kilo.
3,1. Tiga koma dua. Tiga koma tiga. Tiga koma empat. Tiga koma lima. Tiga koma enam. Tiga koma tujuh. Tiga koma delapan. Jembatan. Empat kilo. 3,9. Bedo. 4 kilo. 4,1. 4,2. 4,3. 4,4. 4,5. 4,6. 4,7. 4,8. 4,9. 5 kilo. 5,1. 5,2. 5,3. 5,4. 5,5. 5,6. 5,7. 5,8. 5,9. 6 kilo. 6,1. 6,2. 6,3. 6,4. 6,5.
6,6. Enam koma tujuh. Enam koma delapan. Enam koma sembilan. Tujuh kilo. 7,1. 7,2. 7,3. 7,4. 7,5. 7,6. 7,7. 7,8. 7,9. 8 kilo. 8,1. 8,2. 8,3. 8,4. 8,5. 8,6. Jembatan B3. 8,7. 8,8. 8,9. 9 kilo. 9,1. 9,2. 9,3. 9,4. 9,5. 9,6. 9,7. 9,8. 9,9. 10 kilo. 10,1. 10,2. B4.
10,3. 10,4. 10,5. 10,6. 10,7. 10,8. 10,9. 11 kilo. 11,1. 11,2. 11,3. 11,4. 11,5. 11,6. 11,7. 11,8. 11,9. 12 kilo. 12,1. 12,2. 12,3. 12,4. 12,5. 12,6. 12,7. 12,8. 12,9. 6 lubang. 13 kilo. Estet 13,6. 13,1. 13,2. 13,3. 13,4. 13,5. 13,6. 13,7. 13,8.
13,9. B7 material. 14 kilo. Empat belas koma tiga. Empat belas koma empat. Empat belas koma lima. Empat belas koma enam. 14,7. 14,8. Jembatan B8. 14,9. 15 kilo. 15,1. 15,2. 15,3. 15,4. 15,5. 15,6. Batan B9. 15,7. 15,8. 15,9. 16 kilo. 16,1. 16,2. 16,3. 16,4. 16,5. B10. B11 jembatan. 16,7. 16,8. 16,9. 17 kilo. 17,1. 17,2.